Orang asli di negara ini perlu diwartakan sebagai warisan negara yang wajib dilindungi berikutan golongan itu terbukti salah satu populasi tertua di dunia berusia lebih 60,000 tahun dan berdepan risiko diancam kepupusan sekiranya tidak diberi perhatian serius. Pengarah Pusat Penyelidikan Biokimia Analisis, Universiti Sains Malaysia, USM, Prof. Madya Dr. Zafarina Zainuddin berkata, melalui kajian genetik, orang asli seperti Batek, Kensiu dan Lano mempunyai usia deoksiribonukleik, DNA, yang lebih tua jika dibandingkan dengan kumpulan aborigin di Australia dan Irian Jaya, Indonesia. Berdasarkan kajian, katanya, masyarakat ini didapati mempunyai komposisi genetik yang agak berbeza dengan masyarakat moden dan ini menyebabkan mereka kurang boleh beradaptasi dengan persekitaran pada masa ini. Misalnya, ubat yang boleh diambil masyarakat moden tidak semestinya sesuai dengan orang asli dan boleh menyebabkan keracunan kepada mereka. Kajian terhadap gen yang diperlukan untuk perlindungan badan terhadap sesuatu jenis penyakit juga mendapati orang asli ini kehilangan beberapa gen yang boleh menyebabkan mereka terdedah kepada penyakit tersebut. Apabila penduduk ini hilang, ia hilanglah selama-lamanya. Oleh itu, kajian ini bukan sahaja bertujuan untuk membangunkan pangkalan data DNA orang asli bagi pelbagai tujuan seperti forensik dan perubatan, tetapi ia boleh digunakan untuk merangka polisi yang lebih baik bagi melindungi masyarakat orang asli ini daripada terus terdedah kepada ancaman kepupusan. Lapor berita M-Star 3 Mei 2017.